Assalamualaikum. Oh, assalamualaikum. Sibuk masak tu. Sibuk ke? Mama dah sampai. Lama dah mama sampai. Mama bagi salam tak ada siapa pun cakap salam mama. Sibuklah tu. Sibuklah mama. Mestilah saya kena masak untuk anak mama. Nanti mama cakap saya tak jaga anak mama pula kan. Nak mama tolong apa ke? Apa tak ya. Bunga tiba tu memang pegang lah. Bunga tak pun mungkin lupa lah. Menghantu you. Bad mood lah. Tu, nak balik? I tahulah apa nak buat. Shhh. Ada orang macam virus ke? Eh, awak lagi. Awak ni memang ada kat mana-mana ke? Cari makan si. Tak nak buka. Selamat berbuka puasa si. Bisa curus? Siapa yang beli ni? Mama lah beli sebab mama tahu menantu mama kan bad mood tadi dekat dapur. Eh, mama ni mana ada? Syah mana ada? Tu Syah okey, Syah happy je ni. Apa Syah ambil hati mama? Sedap. Mm-hmm.